Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Qala asy-syaikhul muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatihi fid dar. Muka apa kita mutlaknya? Satu. Tak serupa kita ni weh. Bak gapo duk mengaji tu eh? Hadonah. Hadonah dah. Ti memang noi. Dan syarat hadanah situ aja dah. Dan jika berkanuk dan jika berkanuk salah seorang daripada dua ibu bapaknya musafir. Kerana berpindah. Ha tu ya ya kait tu mana ada muhtarak ya tu. Cuba kita tengok lagi. Dan jika berkanak salah seorang daripada dua ibu bapaknya. Dua ibu bapak bagi kanak-kanak sana. Berkanak ke apa weh? Musafir. Tengok dalam kitab pun ia berkecek. Ia panggil berkecek dengan secara mudah-mudah. Nah, sebenarnya tak boleh berkecek lagu ni kalau tu keadaan. Nah, tak boleh berkecek. Musafir tu orang dah. Berkanak akan safar. Ya kena kata gitu. Tak apalah. Nah, maknanya balik mak dia ke baik atau pak dia ke baik, hok duk jaga budak sana. Hok budak duk le tangan dia tu nak tubik ke msapi. Ha, tu dia. Eh, msapi dia ada dua bahasa tu. Ada dua bahasa tu. Mana dia dua bahasa? Nombor satu mesapi yang tubik lagi lepas tu yang klik weduk sini pula. Hantus basah tu. Nombor dua nya mesapi mana tubik mari dalam betuk ke ni. Ya tubik lagi tu pakai lagi terus tak klik mari dah. Ya panggil tinggal tepat. Faham tak dah? Gak dua-dua mesapi tu nak hok mana sini. Oh ya kata mesapi kerana berpindah. Dengan molek ni makna kanah hai ya'ni berpindah daripada satu negeri kepada satu negeri yang lain. Ha tu dia. Jadi dulunya ia duduk di jalan patul lani ni ai duduk puasa aku ni kalau duduk jalan ni puasa tak leh pergi wei nah. Ha, ada bahasa hijaunya sekadar ni eh? Gini aku nak naik ke cari hijau kotah ni pula dia panggil kotah. Eh, tah ni tah langit
Bodoh kalau mau kerti lagu tu. Lagu itu kan. Aku ni nak naik hijau kota ni pula. Kita tanya, eh di mana weh? Bakok ke Ciamai ke Surat ke mana? Kerti selalu dedah weh. Kerti mana tu? Dia panggil kota. Nah. Eh, dia kata aku ni saya dia panggil naik Phuket weh. Eh, aku ni tak boleh kena naik Phuket. Dia panggil naik Phuket. Nak tanya kata budak saat ni tu kena duduk dengan siapa weh? Dengan molek ni. Maka bapak terlebih aula daripada ibu dengan hadanahnya. Eh? Itu dia. Jadi pada ketika tu budak sani, anak sani kena pergi sekali dengan pak. Itu hukum dia. Oh, jawab di mak pergi sekali dengan pak kau tahu anak kita. Mak jawab itu dah. Tahu anak kita. Anak kita kok mana? Anak kita dua lah. Nak pergi tahu apa? Ui dia pergi dulu. Malaikat pak kata, iya aku ni kalau pergi anak payah nak kerja ni. Hak tu lain ha. Nih. Lepas tu. Dan ditinggal akan dia. Akan itu kanak-kanak. Daripada ibunya. Tak apa. Anak pergi sekali dengan pak. Kalau nak bersapi dalam bentuk ke berpindah tempat ni. Anak mesti dia kena turut pak. Pak mesti dia kena ambil anak katik wagi. Jangan tinggal di mak. Tengok ada. Maka bapak aula daripada ibu. Dengan hadanah itu. Pasal apa weh? Kerana memelihara akan nasabnya. Ikut tu weh. Jauhnya gila. Dia kata penek budak saat ni tu kena turut pak gi. Pasal apa? Tujuannya nak jaga keturunan. Apa kalau budak duduk dengan mak tak boleh jaga keturunan kan? Kadang-kadang bila orang mai tanya, mana pak budak ni? Tahu jahannya gi ke mana tahu. 4-5 tahun tak ada mai jenguk tengok. Hantu. Seolah-olah kata budak ni hilang keturunan. Tu dia. Pasal tu kalau pak nak pindah nak beralih tempat, maka anak sana ni kena ikut pergi sekali dengan pak. Kok tu eh. Sebab apa tu eh? Boleh kata ia kena pergi dengan pak tu tujuan besarnya kerana nak jaga keturunan nasab. Kerana jikalau ditinggal akan dia, akan itu kanak-kanak serta ibunya. Kita kata kita nak widuk dengan mak. Pak, pak nak cabut pergi cara dia lah. Nascaya hilang nasab bapaknya, bapak bagi itu kanak-kanak. Jadi hilang nasab ni mana gini ya? Mananya? Budak ni orang tak kecek dalam bentuk ke kata dia ni bangsa pada pak. Sebab dia duduk dengan mak semua ke? Maka syarat tak sel lagu tu. Kerana apa? Kerana titih keturunan ni ia kuat oleh pak. Sebab tu pak boleh jadi wali boleh apa dah. Kalau hak siap apa yang nak lep pak juga dah. Hak siap dah. Nam sakun dia tu kena ambil lepak. Lepak dia tak sih. Dia nak lepak. Dia kata nas caya hilang nasab bapaknya. Dan seperti bapak, yang ni sama spekak dengan pak juga, pada pihak berhak, budak tu turut dia menigi. Supa tu juga, barang yang tinggal lagi daripada segala asabahnya, asabah bagi bapak. Nah, kalau kita titi dalam bab saka, budak ni pak tak ada dah. Siapa dia orang yang makan asabah harta pak dia tu? Siapa dia? Titi ke?
maka demo tu pekak dianya sama dengan pak dia. Pada pihak mana? Pada pihak berhak dia tu boleh ambil budak tu hidup sekali dengan dia. Pada ketika dia nak tubik gim sapi dalam bentuk ke pindah tempat. Kalau nak sapi dengan secara bukan pindah tempat, lain kau dia pula. Hak tu bak lain pula. Hak ni sapi untuk berpindah tempat. Dan sunyi ibu kanak-kanak yang memayis daripada suami yang tiada baginya hak pada hadanah, seperti suaminya orang ajnabi daripada kanak-kanak itu. Lewat dah weh katul masa tu dah. Summa qala den sunyi ibu kanak-kanak yang mumayyiz daripada suami. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna 'ulumay. Allahumma wassi' arzaqana wa nawwir qulubana waj'al 'ama khalisatal wajhikal karim ya rabbil alamin. Allahumma ya alim, alimna min ilmika ma tarda bihi, wa la tuakhizna bima ta'lamuhu min. Ya halim, khalikna bi khuluqil hilmi, warzukna min daqa'iki, wa haqqikna bi haqa'iki ilmika ya rabbal alam. Rabbana la taj'alna fitnatan lillazina zalamu, rabbana waghfir lana innaka ghafurur rahim. Allahumma zidna walat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.